أي Thank you.
kudu pikel le. Apa itu? Itu sih di belakang. Di pas ini am sur berada di amitan hajar diorang dah. Hari ini. Leader, pandigan, hana hana hai, itu suara itu pandigan. Apa ini? Lasabi masa sih di pas ini am sur berada di amitan hajar diorang dah. Aduh amitan canggih. Amatan canggih, aduh kalau itu kong sokong matangga, suah kong sokong matangga, lepas itu. Thank you.